Waktu ini sudah pun bersedia di studio adalah Tuan Ahmad Ibrahim Kamal, pegawai psikologi Hospital Kuala Lumpur Kementerian Kesihatan Malaysia mm -hmm. yang mahu berbicara mengenai stigma negatif yang diberikan masyarakat, sesetengah masyarakat yeah. terhadap bekas pesakit COVID-19. Betul. Jadi kita nak berbincang lebih lanjut tentang topik ini bersama-sama dengan Encik Ahmad. Uh, jadi mungkin kalau kita boleh mulakan terlebih dahulu. Assalamualaikum, selamat datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan limahnya. Okey. Uh, mungkin di awal ni kita bercakap tentang stigma uh, bahawa bekas pesakit Covid-19 ni akan menjangkiti hmm. walaupun dia dah macam diisytihar uh, negatif dah tidak ada lagi positif jadi bagaimana stigma ni sebenarnya boleh terbentuk pada awalnya okey uh, terima kasih uh, kepada Hani dan Indri yeah, uh, terlebih dahulu selamat pagi Malaysia okey uh, bila kita berbicara tentang stigma ni Uh, sebelum kita faham bagaimana kita uh, stigma ni terbentuk mm -hmm. uh, kita cuba kenal dulu stigma ni bagaimana. Mm -hmm. Biasanya bila dalam bidang uh, melibatkan isu kesihatanlah stigma ni satu perkara yang boleh berlaku dalam uh, aspek sosial kita. Mm -hmm. Bila kita bicara tentang aspek kesihatan, bila sebut stigma ini adalah apabila kita kaitkan atau kita buat negatif association uh, kepada uh, individu atau mana-mana kumpulan uh, yang uh, menghadapi ataupun memiliki situasi-situasi tertentu daripada sudut kesihatan, contohnya penyakit dan yeah. sebagainya. Mm -hmm. okay. so, jadi bila kita tahu tu uh, biasanya bila kita sebut stigma ni dia juga membawa kepada sejenis tengkar laku uh, yang mana kita kalau biasa orang sebut kita sti stigmatize orang mm -hmm. lain kan mm -hmm. uh, kita biasanya dia melibatkan kita sisihkan orang lainlah so macam mana dia terbentuk mm um, kalau kita lihat bila kita dalam masyarakat bila kita berhubung kita bersosial ni kita ada dalam kehidupan sering kita kita banyak apa orang kata pengalaman-pengalaman yang lampau okey sebagai contoh bila kita apa orang kata a Uh, nampak tentang ada satu peristiwa sebelum ni ha, sebagai contoh ada contoh mm -hmm. uh, kita tengah jalan seharian bila kita apa orang kata uh, dengar apa ada jangkitan jangkitan baru sebagai contoh sebelum ni yang kita pernah dengar adalah uh, berkaitan dengan sebagai contoh AIDS mm -hmm. ha. yeah. so jadi kita mm -hmm. takut kita pun terkena dengan jangkitan AIDS so mm -hmm. jadi maklumat persepsi kita pemahaman kita tentang bagaimana AIDS itu didapati terbentuk menyebabkan kita timbul perasaan tu perasaan tu biasanya adalah perasaan takut risau. Ya. Yeah. Yeah. Okey. So bila terbentuk benda tu kalau dalam kes Covid-19 ni pula uh -huh. kita satu kerisauan yang biasanya orang hadapi adalah mereka tak nampak virus tu. Ya. Yeah. Ha okey. So jadi bila dengar je berita tentang coronavirus so jadi dia mula ada rasa perasaan risau dan takut tu Ha, bila dia diassociate pula dengan orang tertentu dalam kumpulan tertentu ha, dia menyebabkan rasa tu jadi stigma. Hmm. Ha, macam okay. tu, tu macam ada dia terbentuk. Last-last yeah. last, dia bawa kepada tingkah laku. Hmm, okey. Baik. Ha, Baik. Itu itu um, kesan kepada orang yang mewujudkan stigma itu hmm. kan. Tapi orang yang um, bekas pesakit inilah, hmm. orang yang golongan sasa yang terpaksa hmm. menghadapi stigma itu bagaimana kesannya terhadap mereka? Okey. Um, bila sebut pasal impak kesannya kepada orang yang apa di stigmatize ni kan okey kalau dalam kes ni yang bekas pesakit hmm. uh, apa COVID-19 lah COVID-19 um, dia boleh menyebabkan dia ada perasaan-perasaan yang tidak enak lah. okey hmm. saya bagi contohlah sebagai contoh saya suka bila kita bercakap begini kita bagi contoh sebagai contoh let's say um, ada uh, apa orang kata uh, seorang daripada yang kita kenal hmm. uh, dijangkiti oleh uh, virus coronavirus hmm. dah sembuh dah dia tinggal dekat apartment. Hmm. Uh -huh. Dia tinggal dekat apartment. Yeah. So jadi uh, orang yang dekat apartment tu pula dia tahu yang yang bila jiran dia ataupun rakan dia ni ada dah sembuh daripada COVID-19 duduk dengan mereka. Um, so jadi bila stigma ni berlaku antara perkara tingkah aku yang timbul adalah dia cuba sisihkan atau avoid. Yeah. Uh, bayangkan kalau apartment nak turun ke bawah nak pergi ke kereta nak pergi kerja ke, sebagai contoh laluannya apa hmm. naik lift saja kan hmm. so jadi nak masuk lift tu pun bila dah tahu orang ni pernah ada uh, kena coronavirus so jadi nak masuk sama-sama dalam lift tu jadi rasa yeah. uh, sedap. takut tak sedap so jadi cara dia layan orang tu bagaimana so hmm. orang yang terima layanan tersebut dia akan rasa perasaan tidak enak biasanya dia akan rasa uh, dipinggirkan, di rasa sedih um, bila benda ni konsisten berlaku dia menyebabkan orang yang menghadapi benda ni a uh, mula hilang minat hmm. mula rasa murung mula rasa low mood hmm um, asalnya sebelum ni seorang yang ceria mungkin berubah sikapnya lebih-lebih uh, lagi sekiranya orang tu jenis yang suka bergaul dengan orang bercakap dengan orang so orang lain yang stigmatakan dia Hmm. nak bercakap sebelum ni boleh bercakap sekarang tak boleh bercakap so jadi perasaan yang dia alami tu hmm. menyebabkan dia rasa perkara-perkara begini Okey, jadi apa peranan bekas pesakit yang telah pun disahkan negatif tadi tu kan okay. apa peranan mereka boleh mainkan macam contohnya hmm. memberi kembali nasihat kata dua ataupun <laughs> macam mana sebenarnya <laughs> Aha. Aduh. Itulah, dia bila sebut pasal stigma ni dia apa orang kata dia melibatkan beberapa aspek perkara lah ok sebagai contoh lah kan kita ingat dulu masa-masa mula-mula uh, berlaku apa gelombang pertama dan gelombang kedua a uh, jangkitan corona virus mm -hmm. ni mm -hmm. Uh, yang pertama adalah apabila kita menyambut pulang uh, apa rakyat Malaysia yang pulang daripada luar negara. So mm -hmm. jadi dekat situ mm -hmm. kita ada buat uh, apa uh, saringan, kita buat kuarantin untuk tempatkan mereka. Yang kedua, gelombang kedua kalau masih ingat lagi pada masa itu adalah daripada dalam negara sendiri. Ya. Yeah. Eh uh, maksud kluster paling terbesar adalah uh, kluster tabligh. Mm -hmm. Kalau mm -hmm. kita masih ingat lagi pada masa yeah, itu. Betul. So jadi stigma ni apa yang berlaku bila kita associate, kita bukan setakat associate orang tu dengan penyakit tu. Kalau lagi tinggi uh, besar lagi dia punya kesannya dia associate pula dengan kumpulan. Hmm. so jadi hmm. bila nampak table je kadang-kadang bukan nampak table je nampak janggut macam saya ni pun. A -a. <laughs> terus A -a. Dah, dah jadi rasa takut dan risau hmm. macam hmm. tu. Hmm. Okay, so jadi untuk orang yang berhadapan dengan perkara ni kadang-kadang um, kita tak salahkan orang yang buat stigma lah sebab kadang-kadang dia ada rasa risau tu, dia ada rasa takut tu, tu normal. Okey. Okey. Uh, Cuma ni bila untuk orang yang berhadapan dengan situasi ni, uh, penting untuk dia sentiasa semak diri dia dia self check diri dia apa kesannya uh, layanan yang diterima tu kepada dirinya kalau dia dah mula mengganggu fungsi harian dia mm -hmm. uh, dia rasa dia nak pergi kerja pun susah dia nak bergaul dengan jiran pun susah nak mm -hmm. cakap dengan orang pun susah mm -hmm. malah ada effect pula hubungan dengan keluarga mm -hmm. so apa yang mereka ni boleh buat um, first kali adalah uh, cari orang untuk dia dapatkan sokongan sosial sokongan emosi okay. basically antara yang mereka boleh dapat daripada keluarga terdekat mm -hmm. ataupun rakan-rakan Bagaimana pula kalau yang membuatkan perkara ini adalah datang daripada orang yang terdekat dengan dia. Hmm. Okey. So jadi uh, di Kementerian Kesihatan Malaysia kita sediakan saluran dan bantuan yeah. uh, kepada mereka yang terganggu hmm. uh, dengan perkara-perkara sebegini. Hmm. Uh, kita di KKM kita ada uh, talian sokongan psikososial yang mana yes hmm. yang mana rakan-rakan saya sendiri hmm. uh, pegawai psikologi Kementerian Kesihatan Malaysia uh, bersedia uh, di sana untuk uh, melayan sebarang panggilan mm -hmm. yang berkaitan dengan rasa perasaan beginilah. Mm -hmm. So jadi apa yang boleh dibuat adalah dapatkan bantuan profesional ni. Mm -hmm. Malah sekiranya lepas dapat panggilan dia masih rasa begitu, biasanya orang yang berada di talian tu dia akan bagi uh, hikmah nasihat uh, dan salurkan dia kepada bantuan yang terdekat. Ah okay. uh, hospital mm -hmm. dan sekarang ni alhamdulillah kerajaan prihatin so dia telah menempatkan lebih daripada 200 pegawai psikologi dengan kelulusan kaunseling di peringkat komuniti okay. untuk bersama-sama dengan masyarakat bagi mendepani perasaan ini Baik, okey. Jadi bukan satu perkara yang mudah bagi mereka yang telah pun disahkan positif dan kemudian disahkan menjadi negatif. Kemudian <laughs> discharge keluar lepas tu orang lain sebegitu. Ya. Ia bukan mudah sebenarnya apabila kita di istilahnya isolate daripada orang lain dan kita biar kita sebenarnya kita perlu tambah ilmu dalam kalangan masyarakat. Sebenarnya mereka Betul. yang dah pun disahkan negatif discharge hospital hmm. mereka sebenarnya boleh jalani rutin seperti biasa. Okey, ah hmm. uh, yang ini pun ah uh, saya, saya suka bila Hanis sebut berkenaan dengan tambah ilmu, hmm. tambah informasi. Hmm. Um untuk maklumat kita semulalah sebagai uh, rakyat Malaysia hmm. Hmm. Uh, kita Malaysia telah biasa berhadapan dengan isu-isu bencana macam banjir. Yeah. So hmm. jadi kita daripada sudut tu kita banyak buat kesiapsiagaan. Hmm. Basically biasanya bila perkara ni berlaku Ha, kita dah nampak pattern, yeah. corak so jadi kita boleh buat persediaan-persediaan mm -hmm. apa yang perlu, mm -hmm. tapi dalam situasi pandemik COVID-19 ni, dia adalah perkara baru yang kita pun masih sedang belajar mm -hmm. research sedang dijalankan masa kita tengah bercakap sekarang ni, mm -hmm. ha. so jadi um, satu perkara saya, uh, macam sebagai contoh lah ni uh, uh, bila kita berbicara tentang stigma ni, mm -hmm. saya ingat lagi pada satu masa dahulu uh, saya dulu pernah ber, uh, ber, bertugas di klinik methadone sebagai mm -hmm. contoh mm -hmm. uh, stigma orang terhadap pesakit Sebagai contoh, uh, kita tahu macam mana corak jangkitan dia. Yeah. Tapi disebabkan oleh rasa stigma ni, persepsi uh, salah maklumat nak salam pun takut. Hmm. Uh, padahal itu bukan punca jangkitan. Hmm. So, jadi uh, bila kita bicara tentang COVID-19 ni, uh, antara salah satu persepsi yang kita ada yang mungkin kita kena betulkan adalah uh, mereka yang uh, pernah dijangkiti uh, virus corona ni bila dah negatif bagaimana dia nak jalani kehidupan seharian dia so boleh ke dia macam orang lain boleh ke dia kembali seperti kehidupan normal macam orang-orang uh, yang uh, sedang menjalani kehidupan seharian sekarang boleh tak ada masalah. Yeah. Uh, dia boleh uh, apa orang kata keluar uh, bergaul dengan rakan-rakan, berjumpa dengan masyarakat asalkan jaga SOP yang tadi ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga kerajaan Malaysia. Ya. Yeah. Hmm. Uh. baik. Bila kita okay. bercakap tentang SOP lah. kadang-kadang hmm. kita dah patut SOP ni, dah dah uh, pakai face mask pun face mask tukar ikut masa yang dicadangkan oleh hmm. KKM, pakai hand sanitizer, jaga penjarakan fizikal tapi masih lagi dijangkiti. Hmm. Salah satu lagi stigma terhadap pesakit COVID-19 hmm. ini uh, adalah hmm. mereka tak patuh SOP sedangkan okay. mereka patuh di mm -hmm. uh, dan ada juga kes yang uh, tidak bergejala eh ya, mm. uh, dijangkiti mm. uh, ini ini menimbulkan juga perasaan tidak enak uh, uh. terhadap individu yang dijangkiti ni uh. pandangan tuan okay. bagaimana uh, terima kasih di uh, pertama sekali mm. uh, antara isu yang saya nak address kat sini bila kita rasa risau mm. bila kita rasa takut uh, apabila kita berhadapan suatu ancaman mm. itu adalah emosi yang normal itu adalah reaksi yang normal mm. Cumanya apa yang mencetuskan emosi itu dan reaksi itu kita kena sel selalu semak mm -hmm. kerana persepsi ini akan menyebabkan tingkah laku yang sama ada produktif ataupun tidak. So jadi antara perkara yang seperti yang disebutkan tadi persepsi yang orang ada sekarang ni berkenaan dengan isu coronavirus adalah uh, mereka yang tidak bergejala ni ataupun hmm. kita panggil asymptomatic. Hmm. Uh, so jadi macam sebelum ni saya pernah bertugas di apa pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 di Maip Serdang. Hmm. So jadi itu adalah uh, salah satu pusat kuarantin dan rawatan yang menempatkan mereka yang berisiko rendah. Ha uh, orang yang berisiko rendah ni asymptomatic ni. Uh -huh. Dia macam macam kita. Ha uh -huh. uh, dia bila buat kesaringan, uh, saringan didapati ada memiliki virus coronavirus tu tetapi uh, simptom tak ada. Ha uh, simptom sari sebagai contoh sesak nafas ke apa semua tak ada. So normal macam orang biasa. Okey. Okay. So jadi bila nampak perkara ni um, orang nampak uh, kalau macam tu tak dapat nak kenal siapa pula yang ada coronavirus ni kan. Kalau yang batuk-batuk apa semua tu okey boleh nampak kesan apa semua kan. Yang ni tak ada simptom. So macam mana? So isu dia adalah uh, bukan sama ada orang tu bergejala tak. Isunya adalah apabila kita nampak tingkah laku orang yang dalam keadaan sekarang dia tak jaga SOP. Okey dia tak mengamalkan tingkah laku yang telah uh, digariskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan kerajaan Malaysia. So hmm. itu isu utama dia. Um, saya suka dengan idea yang telah uh, dilontarkan oleh dan telah dilaksanakan pun oleh uh, pakar kesihatan awam kita sebelum ni, Dato uh, hmm. Dr Zainal tentang empowering. Hmm. Uh, masyarakat apabila berhadapan dengan situasi bencana especially dalam covid-19 ini. saya teringat ada satu video dulu apabila berlaku gempa bumi dan bencana di Jepun ditunjukkan video tu macam mana rakyat Jepun mendepan bencana tersebut nak ambil makanan boleh beratur so dia empower rakyat dia untuk berbuat begitu so jadi instead of kita rasa risau terhadap mana satu yang bergejala mana satu yang tak bergejala apa kata kita tanamkan amalan baru hmm. untuk kita sama-sama mengamalkan SOP yang KKM tetapkan. Right. Okey. Dan apabila kita nampak ah uh, yang ini kita, bila kita nampak ada orang yang tak amalkan SOP uh, tak pakai mask sebagai contoh So yeah. tindakan yang boleh kita ambil adalah untuk uh, laporkan ataupun uh, nasihatkan instead of kita menyalahkan. Ha yeah. uh, right. macam tu. Hmm. Okey. Uh. Baik jadi ya sampai tahap uh, saya dah fikirkan bayangkan kalau bagi pesakit-pesakit yang sedang di kuarantin di hospital Ataupun hmm. di rumah uh, sampai satu tahap tu pegawai pegawai kesihatan terpaksa memberikan mereka satu ilmu hmm. macam mana selepas ni anda perlu menghadapi masyarakat di luar hmm. sana ada Baik bantu tak. eh ada situasi okay. ni juga. Um, yeah. Okey, uh, basically apa yang kita buat adalah uh, yang yang tu sebenarnya langkah-langkah yang biasa kita sediakan. Okey. Okay, um hmm. untuk pesakit COVID-19 biasanya kita akan bagi tahu dia informasi informasi baik. yang tepat Okey, uh, baik banyak lagi informasi. Haa. Yang Haa. Yang baik. Kita mau berbicara lanjut ni satu topik penting tapi yeah. kekangan waktu insya-Allah kita akan jemput lagi. Terima kasih insya-Allah. Terima kasih banyak. Okay. Ya, baik.